KKM pada 26 November telah menyenaraikan negara berikut: Afrika Selatan, Botswana, Eswatini, Lesotho, Mozambik, Namibia dan Zimbabwe. Hari ini kita menambah satu lagi negara iaitu Malawi. Sekatan perjalanan sementara untuk pengembara bukan warga negara Malaysia dari negara yang melaporkan penularan VOC Omicron atau negara yang berisiko tinggi berlaku penularan VOC Omicron yang disenaraikan atau pengembara yang mempunyai sejarah perjalanan ke negara-negara tersebut dalam tempoh 14 hari sebelum ketibaan. Masih tiada sekatan bagi warga negara Malaysia dan pemegang pas lawatan jangka panjang sama ada permanent resident status, spouse visa, MM2H holder ataupun pas resident, tetapi mereka perlu jalani kuarantin wajib selama 14 hari di stesen kuarantin tanpa mengira status vaksinasi. Mereka perlu lakukan ujian pengesanan COVID-19 RT-PCR 72 jam sebelum berlepas semasa ketibaan di pintu masuk antarabangsa negara dan pada hari ke-10 tempoh kuarantin wajib. Penilaian risiko pada hari ke-14 tempoh kuarantin wajib akan dilanjutkan akan dibuat dan dilanjutkan tempoh kuarantin sekiranya bergejala. Bagi pengembara yang menyertai VTL Malaysia dan Singapura, mereka dikehendaki untuk melakukan ujian pengesanan COVID-19 kendiri pada hari ketiga dan hari ketujuh selepas ketibaan dan melaporkan keputusan di dalam MySejahtera. Bagi pengembara yang menyertai VTL sama ada udara ataupun darat dari Singapura, dikehendaki untuk melakukan ujian pengesanan COVID-19 kendiri pada hari ketiga dan hari ketujuh selepas ketibaan dan dilaporkan dalam MySejahtera. Penggunaan sistem AutoGate Jabatan Immigration Malaysia diberhentikan sementara di pintu masuk antarabangsa. Ini adalah kerana pegawai immigration dikehendaki untuk menyoal pengembara tentang sejarah pengembaraan mereka. Kementerian Kesihatan sedang memukamatkan satu sistem heightened alert terletak beberapa nilai ambang. Bila nilai ambang itu dimolosi ataupun dilepas nilai ambang tersebut, maka ada beberapa sekatan. Tapi saya akan umum waktu saya umumkan heightened alert level. Di Kementerian Kesihatan Malaysia menasihati warga MAS yang telah menerima dos asal daripada Sinovac untuk cepat dan pantas hadir ke temujanji untuk menerima dos penggalak, lebih-lebih lagi dengan perkembangan terkini iaitu dengan kewujudan varian Omicron yang jelas tahap keboleh jangkitannya adalah lebih tinggi daripada varian Delta, walaupun masih lagi tidak berada di Malaysia, tetapi langkah pencegahan perlu dibuat untuk semua warga MAS menerima booster mereka, terutamanya mereka yang telah terima Sinovac disebabkan tempoh masa Sinovac menurun dari segi respon imuniti dia adalah lagi cepat daripada Pfizer.